Nabi Ayub berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala seperti mana dirakamkan dalam surah Al-Anbiya ayat 83, dan sebutkanlah peristiwa Nabi Ayub ketika ia berdoa merayu kepada Tuhannya dengan berkata, sesungguhnya aku ditipu penyakit dan engkau sahajalah yang lebih mengasihani daripada segala lainnya mengasihani. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baik, pada kesempatan ini saya ingin kongsi kepada sahabat semua tentang sebuah kisah Nabi Allah Ayub alaihissalam berkaitan dengan kesabaran dan juga ketabahannya dalam menghadapi ujian Allah Subhanahu wa taala. Sahabat-sahabat, seperti mana kita tahu bahawa ujian terhadap para nabi begitu besar jika dibandingkan dengan ujian kehidupan kita sebagai manusia biasa. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna asyaddan nas bala'anil anbiya thumma ladina yalunahum thumma ladina yalunahum." Maksudnya, sesungguhnya manusia paling berat ujiannya ialah para nabi, kemudian yang terbaik setelah mereka, dan kemudian yang terbaik setelah mereka. Hadis riwayat Al-Hakim. Jadi mudah-mudahan daripada kisah Nabi Ayub ini dapat jadikan sebagai akibar dan juga setiap motivasi kepada kita dalam menghadapi tekanan juga dugaan dalam kehidupan, insyaAllah. Nabi Ayub merupakan keturunan daripada Nabi Isa AS. Ibunya merupakan keturunan daripada Nabi Lut AS. Malahan, isterinya juga bernama Rahmah merupakan keturunan daripada Nabi Yusuf AS. Nabi Allah Ayub dikurniakan dengan kelimpahan nikmat yang luas daripada segi harta kekayaan yang melimpah ruah, isteri yang cantik, anak-anak yang ramai, tubadan yang sehat, keimanan yang teguh dan sangat dihormati oleh kaumnya. Bila ia turun dakwah, semua ingin mengikuti dan menampinginya. Ditakdirkan bahawa Nabi Ayub diuji oleh Allah satu persatu. Pertama, daripada segi kemiskinan, segala harta, haiwan ternakan dan juga rumah, segalanya musnah dengan sekelip mata akibat satu bencana. Dan yang kedua ialah Nabi Allah Ayub diuji daripada segi zuriatnya. Dikisahkan bahawa Nabi Ayub memiliki 12 orang anak dan kesemuanya anaknya ditarik oleh Allah satu persatu. Dan yang ketiga ialah Nabi Allah Ayub diuji dengan kesihatan. Nabi Allah Ayub ditimpa dengan satu penyakit yang sangat berat sehinggakan tinggal lidah dia sahaja yang boleh bergerak untuk memuji Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi Allah Ayub kehilangan segala-galanya dalam masa singkat selama 3 hari sahaja, dan ia cuma ada isterinya Rahmah. Rahmah setia bersama dengan Nabi Ayub AS mengharungi ujian dan dugaan, dan sanggup menjaga Nabi Ayub AS yang keadaan sakit. Rahmah sanggup mengorbankan hartanya untuk mencari ubat-ubatan dan juga makanan kepada Nabi Ayub AS. Nabi Allah Ayub sabar dan juga redha ketetapan Allah Subhanahu Wa Taala dan terus istiqamah beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kesusahan yang dilalui oleh mereka berdua sehinggakan Rahmah terpaksa memotakkan kepalanya untuk menjual rambut dan dapatlah sedikit duit untuk menyara kehidupannya. Apabila Nabi Ayub dapat tahu tentang perkara tersebut, Nabi Ayub berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala seperti mana dirakamkan dalam surah Al-Anbiya ayat 83, iaitu wa ayyuba idnada rabbahu anni masani yanturu wa anta arhamur rahimin. Dan sebutkanlah peristiwa Nabi Ayub ketika ia berdoa merayu kepada Tuhannya dengan berkata, sesungguhnya aku ditipu penyakit dan engkau sahajalah yang lebih mengasihani daripada segala lainnya mengasihani. Kemudian Allah turunkan wahyu kepada Nabi Ayub untuk menghentakkan kakinya. Lalu dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala, keluarlah mata air daripada bawah tapak kakinya untuk diminum dan juga mandi daripada air tersebut. Lalu terangkatlah kemudaratan daripada tubuh Nabi Ayub alaihissalam. Dan Nabi Ayub dikurniakan nikmat dengan anak yang dua kali ganda lebih ramai banding dengan sebelumnya dan kelimpahan nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Begitulah ganjaran yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada Nabi Ayub alaihissalam. Kesimpulannya, seteruk mana pun ujian keadaan hidup kita, kita mestilah sabar dan redha dengan ketetuan Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana Allah ingin menguji kita dan ganjaran untuk sabar itu begitu besar. Oleh itu, marilah kita bersama mengambil pelajaran daripada kisah keimanan Nabi Ayub alaihissalam. Sekian saja pada saya, moga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.